TV, kpm kasih cikgu. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Jumaat kepada semua yang sedang menyaksikan Mahir di Didik, Didik TV KPM. Macam biasa, Irfan akan menemani anda dari pukul 2 sehingga 4 petang ini. Sebelum itu, Irfan nak kepada anda semua untuk sentiasa patuhi SOP. Jangan lupa untuk pakai pelitup muka di mana jua anda berada. Terutamanya di tempat yang sesak seperti pusat membeli belah. Okay? Jangan lupa untuk menggunakan gel pembasmi kuman sekiranya anda dah pegang macam macam barang. Dan yang ketiga, jangan lupa untuk menjaga jarak sosial sekurang-kurangnya satu meter. Kita masih belum menang dan Irfan tak nak ada yang kena kompaun sebab tak ikut SOP ini. Okay? Baiklah, Sebelum itu, Irfan nak ingin mengucapkan selamat berpuasa kepada anda semua yang menyambut bulan Ramadan ini. semoga Ramadan ini lebih bermakna. Dan kalau nak tahu untuk hari ini, kalau nampak ha, dekat sini, Irfan ada macam-macam barang dekat sini. Set kita meriah. Dan nak tahu apa yang kita belajar, kita akan belajar mengenai subjek pendidikan seni visual untuk menengah atas. Dan kalau nak tahu siapakah gerangan guru yang akan mengajar kita, jom saksikan dulu video profil guru. Bersama saya sekarang Cikgu Atila. Selamat datang ke rumah. Cikgu, apa khabar? Khabar baik. Terima kasih banyak. Okey, sama-sama. Cikgu, sebelum kita mulakan kelas macam biasalah, kita kena ikut SOP sedikit. Baik. Jadi, saya nak tanya Cikgu untuk menggunakan jel pemas di Dipersilakan. Terima kasih, Irfan. Sama-sama. Okey, Irfan pula. Dan selepas itu, kita kena simpan kita punya pelitup muka di dalam bekas yang disediakan. Ah. Ha -ha bukan apa, apa cikgu sebab sekarang ni kan dah ada ramai kes, banyak kes yang kena compound kan cikgu kan. Jadi betul, kita betul. kena jaga keselamatan diri kita sebab kita sekarang ni masih belum uh, menang melawan COVID-19. Ya betul. Okey. Cikgu dah bersedia? Dah. Okey, tadi Irfan ada beritahu kawan-kawan yang kita akan belajar mengenai subjek pendidikan seni visual untuk menengah atas. Tapi secara spesifiknya, apa yang kita akan belajar Cikgu? Okey, hari Aha. ini kita akan belajar mengenai seni reka bentuk industri untuk tingkatan lima. Okey, okay, jadi apa benda bidang seni reka bentuk industri itu? Okey, bidang seni reka bentuk industri adalah disiplin yang menggabungkan teknologi, teknologi. dengan kreativiti teknologi dan juga kreativiti. Ha. Okey. Dalam menghasilkan apa? Dalam menghasilkan rekaan yang terbahagi kepada tiga ha. iaitu reka bentuk produk, okay. yang pertama, reka bentuk perabot, yang kedua yang kan? Kedua perabot. Dan yang ketiga adalah reka bentuk automotif. Okey, ada tiga okay. tadi cikgu eh. Yang pertama sekali apa tadi cikgu? Reka bentuk produk. Produk, yang kedua perabot, yang ketiga adalah automotif. Yes. Oh, Okey, okay. baiklah. So, sebenarnya reka bentuk uh, produk ni dia sebenarnya luas okay. tapi kita fokuskan kepada tiga saja untuk silibus tingkatan lima. Ah, okey. Okay. Dan cikgu, kalau cikgu cakap tadi adik-adik kita yang tingkatan lima ni akan belajar sahaja ini dalam setahun saja. Ke adakah mereka sudah bersedia untuk keluar nanti untuk menjadi pereka dan sebagainya? Ha Okey, baiklah dia macam ni untuk silibus uh, curriculum standard sekolah menengah uh -huh. murid sekolah menengah dia akan belajar selama tiga tahun. Tiga tahun. ya iaitu pada tingkatan 2 mereka dah masuk tajuk seni reka bentuk industri pada tajuk 7 okay. seni gos pembelajaran jadi masa tingkatan 2 di tajuk 7 tu mereka akan belajar mengenai sejarah perkembangan seni reka bentuk industri okay. lepas tu mereka akan belajar mengenai uh, peranan, peranan reka bentuk industri bila masuk pula ke tingkatan 3 uh -huh. juga tajuk 7 okay seni reka bentuk okay. industri dan mereka akan belajar mengenai prinsip seni reka bentuk industri dan hey. uh, reka bentuk perabot. Ah, okay, itu dah okay. dua tahun. Dua kan kan tahun, kan? Right? okey. Okay. Bila masuk tingkatan lima, yang hari ini, mereka akan fokus kepada uh, prospek dan hala tuju reka bentuk industri, mm -hmm. konsep, konsep produk dalam reka bentuk industri dan model reka bentuk industri. Okay. Yang hari ni. Itulah serba sedikit apa yang kita akan belajar untuk hari ini. Betul tak, Cikgu? Uh, betul. Jadi, tiga tahun lah, Irfan. Okay. Bukan setahun. Bukan setahun tahun. sahaja. Maksudnya, tiga tahun mereka belajar dan itu adalah ilmu yang mereka dapat untuk mereka teruskan uh, dengan pekerjaan mereka sebagai seorang pereka yeah, bentuk nanti lah. Ya, kan, lepas habis SPM, hmm. mesti mereka akan sambung pengajian. Betul, betul. tak? Lepas berpotensi menjadi pereka bentuk industri pada masa akan datang. Oh, Okey, baiklah. Jadi, tadi kita cakap yang kita belajar mengenai pereka uh, bentuk industri kan, Cikgu? Selepas ini, yeah. apa pula kita akan belajar? Okey, seterusnya adalah kita nak tengok dulu prospek pereka bentuk industri. Okay, cikgu, prospek tu apa cikgu dalam 셈 mudahnya? Prospek itu apa tanggungjawab pereka bentuk industri ni? Okey. Ha, kan tadi cikgu kata uh, kita nak tengok pereka bentuk produk, pereka bentuk perabot uh -huh. dan juga pereka bentuk automotif. Betul. Okey, kalau pereka bentuk produk Sebagai seorang perikembantu, apa yang dia perlu mahir? Ah, hmm, kan, kenal kan. kita punya tajuk ya, hari ini mahir, hati, kan? kan? <laughs> Okey. Okey, jadi sebagai perikembantu produk dia perlu uh, mahir dalam menentukan objektif produk yang akan dihasilkan. Okey, yang paling penting ha. kena ada objektif lah. Apa yang yes. dia ingin capai, kan? Yes, kalau dia nak capai objektif, mestilah dia kena capai, kena ada kemahiran betul tak? Betul Cikgu. Contoh jikgu. kemahiran ha. melakar dua dimensi. Okey. Okay. Kemahiran melakar tiga dimensi. Itu kalau manual. Ah. Kan? Ah. Kalau penggunaan IT, okay. dia dia perlu mahir dalam menggunakan perisian pembangunan rekabentuk. Okay. Kita ah. ada uh, computer aided design, wow. kan? okay. computer aided manufacturing, inventor, dan lah. banyak lagi lah aplikasi. Uh, pembangunan produk. Okey, ini adalah orang kata apa kaedah-kaedahnya lah kan cikgu kan. Uh, kemahiran yang seorang pereka bentuk tu memang kena, kena. ada lah. Kalau tak ada tak boleh jadi pereka bentuk cikgu hmm. kan. Dia boleh jadi tapi dia mungkin akan menghasilkan produk yang tidak berkualiti pada okay. masa akan datang. Okey, baik. Kan? Yang penting kualiti tu kan, cikgu kan. Ah, yes. uh, baik. Selesai so, cikgu? Tak uh, itu saja. Itu untuk produk saja. Okey, produk saja. Kalau dia adalah pereka bentuk perabot, ha, apa pula? yang dia nak kena apa yang dia tak kena jaga, okay. apa yang ditugas dia sebagai seorang pereka bentuk. Dia perlu mahir dalam menghasilkan reka bentuk yang memenuhi citra rasa pengguna. Betul lah tu sebab ha -ha. kita sebagai pengguna ni kita kan ada citra rasa masing-masing. Ya contohlah ha -ha. Irfan kan kalau nak pergi beli sofa. Okey. Irfan ada citra rasa lain, cikgu ada citra rasa betul. lain. Betul. Jadi sebagai seorang pemereka perabot ni dia kena tengok apa yang pelanggan nak betul lah cikgu. Ya sebab ha. tu antara kriteria dia dia mesti tahu mengenai evolusi Uh, perkembangan uh, reka bentuk perabot semasa di pasaran. Betul okay. tu. Itu reka bentuk perabot. Ha. Kalau reka bentuk automotif, okay. kita dah tahu kalau automotif merujuk kepada kenderaan. kenderaan kan? kan. Okay, ha. Jadi, reka bentuk automotif ni dia perlu mempunyai kemahiran teknologi automotif. Okey, dia kena advance ha. sikitlah kan? Yeah. Kita <laughs> tak boleh kata reka bentuk perabot boleh jadi reka ha. bentuk automotif. Tak sama lah Sebab samalah, dia ilmu lain-lain. Betul. Okey. Jadi uh, Pereka bentuk uh, automotif ni juga dia perlu ada kemahiran untuk merancang reka-reka bentuk automotif yang baru untuk masa depan negara. Okey ya. So, itulah perbezaan tiga tiga reka bentuk tadi. Pereka bentuk tadi, Pereka bentuk produk, produk Pereka bentuk perabot dan Pereka bentuk automotif. Okey, okay. itu adalah perbezaannya lah. Yeah. Jadi cikgu rasanya cikgu nak tekan kepada konsep pula betul ke? Ah betul. Mm -mm. Okey. Dalam uh, reka bentuk industri, kita ada tiga konsep. Okey, okay, pertama konsep mudah alih. Konsep mudah alih, okey. Okay. Yang kedua konsep ergonomik. Ergonomik, okey. Ergonomi. Ergonomi. Amat okay. ha, ha, okay. susah sikit nak sebut kan? <laughs> okey. Okay. Dan okay. yang ketiga adalah konsep mesra alam. Okey. Okay. Kalau kalau Irfan lah in general kan. Ya, yeah, saya. Apa Irfan faham mengenai konsep mudah alih itu? konsep mudah alih ni orang cakap dia boleh dibawa ke mana sahaja. Betul. Aa! Betul. Berdasarkan bahan-bahan dekat sini kan okay. alatan di sini Irfan nampak kat mana bahan yang mana alat yang mana yang ada konsep mudah alih? Hmm, if rasa macam tu, a uh, vacuum tu cikgu. Yes, ha. Jadi vacuum kan sifat dia kita nak guna dalam pelbagai ruang. Betul tak kita betul. nak guna dalam pelbagai ruang. Jadi sifat vacuum ni dia mesti Uh, mempunyai ciri-ciri muda alik untuk dibawa ke mana saja. Okay. Dan bila kita bawa ke mana saja itu maknanya benda tu selamat juga selamat digunakan. Lah. Dia Aa. berfungsi dengan baik juga. Okay, jadi itulah. Uh, produk reka bentuk yang berkonsepkan mudah, mudah alih. alih. Kalau okay. ergonomik. Ah, ergonomik ni kan, Irfan macam susah sikit nak faham. Mungkin ada di rumah pun Terms macam... Pun ah, ah kan, kan. Susah sikit, macam saintifik sikit. Jadi apa maksud ergonomik ni? Okey, ergonomik. Sebut saja ergonomik, dia ha. tidak lari daripada menyentuh uh, aspek anatomi manusia. Okey. Dalam reka bentuk. Contohkan di sini, dekat uh, kita punya studio, ada cikgu sediakan baby chair tempat baby duduk chair. kerusi kalau ya. kita tengok kan tempat duduk kerusi turifan dia mempunyai ciri-ciri yang memang sesuai untuk baby saja kita Okey. tak ada orang besar duduk atas tempat duduk Betul, macam tu kan? ada uh, penyandang ada tempat uh, untuk meletak makanan, makanan uh, untuk sangkut kaki kan dan dan sebagainya jadi dia uh, mempunyai ciri-ciri autonomi uh, sorry anatomi ekonomi, uh. sifat fizikal bayi okay, uh, untuk bye. duduk dan makan itu apa tadi cikgu cakap? -cakap? Ergonomik cikgu. Ergonomik. Yeah. Kalau mesra alam macam mana? Mesra alam ya ifan faham dia macam hybrid sikit tak cikgu? Okey, mesra alam ha -ha. ni kita tengok daripada konteks uh, pembuatan. Pembuatan, penggunaan uh -huh. dengan pelupusan. Okey. Okey produk tu dia mesti ada ciri-ciri mesra alam semasa dia dibina dari segi alat dan bahan dia dibina. Contoh okay. produk berasaskan kayu ah, kan. Ah okey, mesra alam sekitar. kan lah, cikgu. Ya, maknanya Baik. bila dia dilupuskan tu dia tidak uh, memberi kesan terhadap uh, alam sekitar. Okey. Okay. Contohnya kalau kita contoh uh, produk yang bukan orang kata apa? uh, alas menjadi ni contohnya plastik je betul tak? Uh, uh betul, uh. betul. Sebab plastik tu dia ambil masa yang lama untuk terurai kan? Okey. Baiklah cikgu, terima kasih untuk segmen yang pertama ni. Sekarang ni kalau kita berehat dulu boleh tak cikgu? Boleh, boleh. Okey, kalau macam boleh. tu jangan ke mana, kita akan kembali. TV KPM Assalamualaikum semua Nama saya Wan Syokya Syifa Saya murid tahun 4 SK Bacang Pada kesempatan ini Saya ingin memberi ucapan Terima kasih Cik kepada semua cikgu yang telah mendidik anak bangsa walau keadaan negara yang sedang diancam wabak COVID-19. Wahai Guru Poh, kau ibarat sebatang lilin menerangi alam kegelapan. Kau sanggup membakar diri Wahai Guru Poh, kau insan mulia membimbing dan mendidik diriku. Wah. sanjungi segala baktimu akan kubalas dengan percaya aku akan kubuktikan kepadamu terima kasih cikgu kembali bersama Sri Fasih dalam rancangan Mahe di Didik TV KPM tadi sebelum kita berehat kita dah dapatkan gambaran awal mengenai reka bentuk industri bersama dengan Cikgu Atila kita. Ya. Jadi sekarang ni Cikgu apa pula kita akan belajar dengan Cikgu ni? Ha. Okey, pada segmen ini kalau tadi kita dah tahu mengenai bidang reka bentuk industri tu apa, terbahagi kepada berapa, produk perabot, automotif kan IFN. Okey, sekarang ni kita nak tengok uh, mengenai alat dan bahan dan proses penghasilan sesuatu Uh, produk reka bentuk industri. Produk reka bentuk industri. Yes. Okay. Kalau Irfan tengok dekat belakang tu, uh -huh. tu, cuba tengok. Dekat, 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 situ ada gambar apa ya? Dekat sini ya, Cikgu. Eh? Irfan uh -huh. nampak ada gambar perabot lah, Cikgu. Okey, gambar uh -huh. perabot. Gambar perabot apa ya? Meja, Cikgu. Dia macam meja sisi orang jaga. cakap. Uh. Yes. kalau, kalau Irfan tengok kan, okay. macam mana dari segi reka bentuk dia? Rekabentuk dia eh bagi efek Dia diperbuat daripada ha. daripada apa macam mana? Okey, fan tahu dekat bawah tu ada kayu cikgu. Ya, yeah, betul. Ah ha, maknanya orang kata apa? Mungkin uh, produk ini adalah produk yang mesra alam. Yes, betul, ha, betul. Okay. ingat yang tadi kan. <laughs> Ingatlah, ha. Cikgu apa kita baca tadi kan. Okey, yang kedua um, a rasa produk ini selamat juga dia, dia bersifat apa cikgu? Ergonomik. Ya, betul. betul Dengan saiz dan ciri-ciri dia yang rendah. Okay. Okay, sekarang ni kita dah tengok produk uh, reka bentuk industri bagi jenis perabot iaitu meja sisi. So kita nak tahulah juga apa bahan-bahan ataupun alat yang digunakan dalam penghasilan meja sisi untuk reka bentuk perabot. Okey, okay. jom kita kenali satu-satu. Yes, Alright. kita nak tengok di di sebelah Irfan tu mm -hmm. yang berwarna kuning tu apa ya? Ha, ni Irfan rasa macam bekas kalau bahasa mudanya macam baldilah cikgu. Okey, macam baldi <laughs> tapi ha. kebentuk baldi. Ni kita tak tak jumpa dalam rumah betul tak? Ah, betul. Tak yes. ada Irfan letak baju dalam ni, tak ada. <laughs> ya, sebab ini ha. adalah baldi untuk membancuh simen. Jadi okay. kalau di dalam rumah memang kita tak jumpalah. Ah. Okey, jadi Irfan boleh letak. Okey, yang kedua kita dah okay. tengok itu uh, baldi bekas pembuang sipin. Yang Betul. kedua boleh terangkan dekat cikgu tak apa benda tu? Hmm. Kalau dekat sini Irfan nampak macam macam pasir lah cikgu. Yes. Ah. Pasir halus. Okey, pasir halus. Okay. Seterusnya? Baik. Seterusnya ha, ni Irfan angkat ni. Alah sini tak tak terburai je cikgu eh? Ha ah, uh -huh. baik hati-hati Irfan. Okey. Okay. Hmm, bau macam simen lah cikgu. Betul, ha. simen halus. Simen halus, okey. Jadi kalau Irfan tengok, pasir tambah simen, ha. kita gaulkan di dalam baldi, campur air. Okay. And then kita akan dapat uh, satu uh, bongkah yang terhasil, inilah di bahagian atas meja. Sisi. Okey ini campuran pasir dan juga simen halus ni cikgu yes, kan. Yes, campuran oh, pasir dan okay. juga simen halus. Jadi masa proses menggaul pasir tu kita nak guna ha. Inilah Ni apa je gua. Cuba satu nama dia penggaul simen, senduk simen, okay. sudip simen, sudip butter. Oh, kalau okay. ingat kan nak memasak je kena ada eh, semua dia, ni. Jadi dari dari keluarga yang sama. Keluarga yang sama okay. tapi untuk membuat produk lah kan. Ya, untuk membancuh simen. Uh, membancuh simen. Ya, untuk okay. membancuh simen. Seterusnya kita ada rod kayu. Rod kayu tu kita gunakan untuk membuat kaki, kaki meja sisi. sisi. Yeah. Dan seterusnya adalah kertas pasir di mana kertas pasir ni kita gunakan untuk membuat kemasan pada bongkar uh, bongkah simen tu dan juga rod kayu tadi. Okey, kalau okay. kita tak ada lah contohnya waktu buat ni kita tak ada kertas pasir ni. Agak-agak macam -agak cikgu selamat tak produk kita? Eh uh, selamat tetapi tidak kemas. Okey. Uh, tetapi tidak kemas. Kan ifan bila kita pegang tu kita rasa macam bergerigi kan? Betul. Sebab dia ada selumba selumba kayu mungkin betul boleh tak? Boleh luka juga kan, yeah, cikgu. Ya, mungkin boleh luka tetapi bukanlah satu kemalangan ataupun kecederaan yang serius. Ha, uh, tapi dia dia tidak kemaslah. Sebab tu pentingnya kena ada kertas pasir ni tau. Okey, Okey, betul. Baik. Okey, uh, kita dah kenal alat dan bahan. Sekarang kita nak tahu alat dan bahan kita dah kenal. Macam mana pula turutan proses penghasilan uh, perabot hmm. ah perabot meja sisi. Okey, di sebelah Irfan ada tiga keping kad. Okay. Di sebelah Cikgu pun ada tiga keping kad. Okay. Jadi apa kata kita susun kad ini? Aha. Di panel ah uh, dinding serbaguna yang disediakan okay. mengikut turutan proses dengan betul. Baik. Okey, cikgu, cikgu di sebelah sini. Lagi ni. Ha. Cikgu di sebelah sini, Ivan sebelah sana. Okey. Okey, baik. Hai, cikgu belum ajar ni tapi agak-agaknya betul tak apa yang kita buat kejap lagi ni. Kita <laughs> tengok dulu alat okay. dan bahan dia. Okey. Cikgu ada gambar uh -huh. uh, gerak kerja mengukur kedalaman baldi. Memukur. Tapi di dalam baldi ni masih lagi kosong. Maknanya kita mestilah baru nak mulakan proses betul, betul tak? Ha, ha, tak ada apa-apa okay. lagi Okey, okay. jadi ini dah ada produk. Okey. Okey, jadi of course ini akan jadi proses yang pertama. Pertama. Okay, jadi baik. cikgu akan susun okay. proses yang pertama. Ini yang pertama eh. Proses dia panggil apa cikgu? Mengukur eh. Ya, mengukur kedalaman baldi okay. untuk dijadikan saiz ataupun ketebalan uh, meja sisi yang yang dihasilkanlah. Okey. Okay. seterusnya tadi baldi kosong. Lepas ha. tu kita ada apa? Okey, kalau Irfan punya ha. Okey, kalau Irfan punya yang itu gambar dua baldi, tadi kita ada satu baldi saja. Cuba Irfan tengok, ada tak gambar yang satu baldi? Gambar satu baldi eh. Tapi telah diisi dengan simen. Okey. Ha, dia mesti Aa, proses dulu ada kan? Ada yeah. kat sini. Okey. Yes. Jadi tadi baldi tu masih lagi kosong, hmm. sekarang proses membancuh simen. simen untuk proses okay. yang kedua kan? Baiklah. So, so Irfan boleh sangkut. Okey. Ini proses yang kedua eh kita membaca simen. Yes. Baik. Jadi lepas bancuh ni kita nak tuang pula simen tu dekat dalam bekas acuan dia mm -hmm. yang bersaiz meja sisi tadi. Okey. Okey, ada tak proses menuang simen dekat Irfan? Menuang Kalau simen. Kalau dekat cikgu macam tak ada. Ada lah cikgu Irfan lah cikgu. Ha, ada kat sini. Okey. Okey, jadi itu adalah proses yang ke tiga. Tiga. Irfan boleh sangkut. Okey, baiklah. Ini proses yang ketiga kita menuang simen mengikut acuan saiz a yes. di sisi itulah okay. ya baik okey lepas tu adalah proses meletakkan ataupun memacakkan rod kayu tadi sebagai kaki meja okey ada tak pada irfan kalau pada cikgu ada gambar simen hmm. yang dah beku nampaknya dekat irfan lah yes, cikgu dekat irfan ah. lagi Okey, ada dekat irfan lagi so proses yang keempat adalah memacakkan rod kayu mm -hmm. di dalam simen sehingga beku. Sehingga beku. Man, ini chai yeah. lagi lah cikgu kan? Itu cair okay, lagi. Baik. Itu cair lagi. Ifan boleh letakkan. Bompa lagi sini. Baik, terima kasih. ini proses yang keempat. Baik. Okey, dan seterusnya selepas simen tu dah beku, pereka bentuk perabot dia akan mengangkat simen berkenaan dengan berhati-hati mm -hmm. untuk diletakkan a uh, di tempat yang panas supaya berlaku proses pengeringan. Okey. Okay. Jadi cikgu sangkut proses yang ke kelima. Kelima. Okey. Seterusnya proses yang terakhir adalah dia tengah buat apa ni? Ha, dia tengah macam buat kekemasan sikit cikgu. Ya, yeah, dia ha. tengah buat kekemasan. Mula-mula dia akan lap dulu cairan-cairan okay. yang ada dan seterusnya dia akan gunakan kertas pasir tadilah. Ha, itu ha, untuk, untuk buat, kekemasan. buat kekemasan di rod kayu dan juga Uh, bongkar simen tadi. Okey. Okay, so ini langkah yang proses yang terakhir. Okey, dah ada enam langkah untuk yes. membuat meja sisi kita. Yes, dah ada enam langkah so terhasil lah meja sisi seperti yang dipaparkan. Okey, okay. inilah produk reka bentuk bagi kategori apa ni? Kategori produk cikgu produk ke Aha. perabot ke oh perabut Perabot. perabot. Okay. okay jadi kita dah kenali alat dan bahan dan kita dah tahu proses penghasilan produk satu so. produk reka bentuk industri bagi kategori perabot yang mempunyai reka bentuk yang minimal yang ringkas yeah, dari yang biasa. segi ha, betul. dari segi bahan dan juga uh, proses dia. Orang kata tak susah sangat kita nak buat yes, tu dia ha. macam DIY projek yang kita boleh buat kat rumah oh, kalau kat ada rumah boleh bahan. buat je. yeah boleh oh, buat fine okay. Nanti If Ifan pergi beli semen halus ni boleh buat kat rumah dengan adik-beradik semua tak? <laughs> yes, boleh. Memang boleh sangat-sangat. Dia memang DIY project. Okey. Okey, okay, cikgu. Uh, untuk kita punya semen dan kita punya pasir ni ada tak dia punya ratio dia cikgu untuk kita? Ada. Gunakan? Biasanya kita guna tiga. Tiga, Tiga eh? simen dua pasir and campur. 3 simen air. dua pasir. Oh, Okey. And kita akan bancuh tapi bila kita bancuh tu Ifan, contohkan tadi dekat nah. dekat, dekat uh, proses menuang tu kita dah tuang, kita nak pacakkan kayu. Masa kita nak pacakkan kayu tu, kita tak boleh pacak bila simen tu baru saja dituang. Maksudnya tengah betul-betul ca, cair. Oh tak boleh macam tu. Ah uh, kita okay. kena tunggu dia macam mengeras sedikit baru kita pacakkan. Oh, tu kenapa tu cikgu? Ada uh, sebabnya Sebab kalau ...kita pacatkan terus semasa mm -hmm. dia cair... ...sebab kayu tu dia ada pemberatan. Mm -hmm. Jadi dia akan terus ke permukaan. Okay. Kalau dia terus ke permukaan ha. bila dia dah kering... ...nampaklah kayu Betul tu. Betul, dekat kan? atas sekali ada kayu pula. Ya. Tengok-tengok dekat atas tu, eh kenapa ada kayu kan. Sepatutnya okay. dia ada... Uh, apapun ke anian ni cik. Uh, maknanya time sedang-sedang di senap mengeras tu kita letaklah kayu yeah, tu. Kita kena betul-betul monitor Aa. timing tu. Kena okay. kena kena betul-betul tengok dia punya perubahan daripada cair ke mengeras tu. Baik cikgu. Untuk satu produk ni sini agak-agak berapa lama untuk kita siapkan satu okay. produk? Okey, simen ni dia mampu kering dan selamat untuk diangkat dalam tempoh 6 jam. 6 jam? 6 jam. jam dah okay. boleh angkat Ifran. So maknanya bila kita angkat 6 jam tu tetapi dia masih lagi fragile lah. Kita mm -hmm. janganlah hempap dia. <laughs> Yelah, Pastikan tu. dia betul-betul keras terus kan? Okay. Letak di tengah mana supaya dia keras terus and then dah, dia dah boleh guna dah dah boleh duduk dah ayah eh, letak barang apa semua dah ha. yes kalau kita nak buat bagi dia lagi kemas ataupun okay. nak mewarnakan dia kita boleh teruskan kalau oh, kita okay. nak dia rustic saja begini ha. biarkan begini tetapi kita buat peng, uh, kemasan tadi menggunakan kertas Terasi. pasir kertas okay, okey boleh juga boleh, jadi irfan. kalau kita nak hias kita boleh gunakan kreativiti masing-masing tapi boleh. kalau nak macam ni pun nampak estetiklah cikgu cakap boleh uh, <laughs> cikgu pernah buat irfan okey Selain daripada yang ini, yang kosong bila kita nak letak simen kita letak daun. Letak daun. Okay, ya, Daun faham. yang besar kan mm -hmm. daun besar dia ada berurat yang timbul Betul. kan ha. kita letak. Pastu baru kita tuang simen, okay. baru kita pacat kayu bila kita angkat saja tarik saja daun, tekstur daun tu urat daun tu dah timbul sebagai corak pada permukaan tu. Oh, lama. Memang cantik, memang cantik Ifan. Oh itulah macam cakap kena ada kreativiti macam ya. cikgu guna daun saja dah dapat corak daun dekat atas ya, tu. Ya betul. Ini kalau dijual di pasaran memang harga mahal, tapi kalau kita ha. buat sendiri, simen baru berapa ringgit Ifan. Hmm, lepas tu kita boleh buat bisnes pula tu. Ya, kita <laughs> boleh buat bisnes dua. <laughs> Okey cikgu. Kalau kita tengok kos untuk kita buat ni cikgu agak-agak berapa banyak berapa ringgit cikgu? Ha. Alah Irfan, kalau simen 2 kilo baru RM 5. Ah, murah aje. Ha rot kayu ni kan sesetengah orang bila dia pergi masuk ke hutan, mm -hmm. dia jumpa kayu-kayu yang ada ciri-ciri uh, estetik mm -hmm. tu kan yang berurat apa semua tu kan, Betul. dia boleh ambil, buat kemasan dan jadikan terus dia punya uh, Stand. stand dia ni stand okay. pengganti rod kayu tadi kalau yang ni rod kayu yang kosong yang biasa lah guys kan? ah yang biasa okay. jadi kita dapat kaki yang biasa tapi kalau kita ambil kayu daripada hutan tu mm -hmm. yang ada ukir-ukir semula jadi betul. tu dia punya jalinan tu lagi cantik oh lama hmm. nanti mungkin cikgu belajar saya lah untuk buat yang tu pula boleh insyaallah dalam slot <laughs> yang lain <laughs> <Okay>. <laughs> baik kita dah belajar mengenai cara untuk buat meja sisi ni kita dah siapkan satu uh, perabot betul tak lah, cikgu uh, uh, okey sekarang kita nak buat pula ah. okey okey sekarang ni a uh, Irfan tahu tak menggunakan alat-alat ni? Ha, Irfan macam tak biasa lah orang cakap nak buat kerja-kerja macam hmm, ni. Tengok gaya pun macam lah. <laughs> Tapi untuk hari ni, Irfan akan belajar dengan cikgu macam mana nak guna. Tengok okay. gaya pun macam lah. Okay, kalau Irfan perasan, <laughs> uh, bahagian alatan ni, dia sebenarnya di hujung dia adalah besi. Eh, kan oh, ya betul. Nampak ni? Akan okay, besi, uh. ini pun besi. Sebab okay. itu dia boleh berkarat. Hmm. Okay, kenapa dia besi? Dia kerana bila kita bancuh simen tu di dalam pasir, permukaan dia tu dia dah mampat tau Ifan. Okey, Jadi Ifan bayangkan kalau kita guna ah uh, sudip yang jenis cuba bayangkan lah, kalau sudip nasi tu uh, uh, yang nipis yeah, tu kan nipis so. macam mana kita nak korek dia punya kemampatan simen dan pasir itu. Faham, cikgu. Sebab itulah kita guna yang besi ni. Ya, Irfan. Okay. Jadi, sebab tu kita guna yang besi ni. Okey, untuk uh, kertas pasir ni pula mm -hmm. Ini secara manual dan tradisional kita pakai kertas pasir okay. tapi dia ada mesin, mesin gerinda tangan. Ada mesin gerinda tangan. Ah, mesin gerinda Fungsi dia tangan. Mana, cikgu? Fungsi dia dia tetap juga untuk membuat kemasan okay. untuk melicinkan permukaan tapi dia adalah sejenis mesin Maknanya lagi mudah. Okay. Kalau yang ni kalau yang ni kita cut, kalau yang ni kita lap macam tu kan. Betul. Kalau mesin tu kita just roll saja dia dah licin. Ah, okay. memudahkan kerja kita juga Ya, sangat memudahkan. Okey, okay, itu adalah alatan yang mesin dalam seni reka bentuk industri lah. Okey, baiklah Cikgu. Terima kasih kerana mengajar saya dan ada di rumah cara untuk kita buat menjadi sisi ini dengan mudah. Sama. Sekarang kita nak berehat dulu, kita akan kembali esok pas ini. KPM Masih bersama saya dan Cikgu Ati dalam rancangan Mahe di Didik TV KPM. Tadi kita dah belajar cara untuk hasilkan satu meja sisi. Ya. Dan sekarang ni kita nak buat apa pula Cikgu? Okey, Cikgu nak Irfan tengok dekat atas meja itu, tu, dekat sebelah Irfan. boleh tak Irfan tunjukkan gambar tu berkaitan apa ya? Boleh Irfan angkat? Okey, Irfan cuba ya. Gambar pertama ni eh. Uh ha -ha. Rasa-rasa ha. Irfan itu gambar apa tu? Ini <laughs> rasanya macam gambar lubang-lubang di dinding cikgu. Yes. Ya. Macam macam dindingnya rosak lah Ifah nampak kat sini ya, kan. Ya, dindingnya rosak gitu kan. <laughs> <laughs> Okey, jadi itu adalah gambar kesan tebukan okay. sama ada paku ataupun skru di dinding. Sama Baik. ada dinding tu konkrit ataupun kayu lah. Okey, jadi bila selepas kita skru ataupun paku pada dinding, kita cabut saja akan terhasillah lubang-lubang yang sangat menyakitkan pandangan. Mata, mata Orang kata kan? tak sedap lah Mata memandang ya, cakap. Kalau Irfan cuba bayangkan Kalau uh, Pemandangan ni ada dalam rumah Irfan rasa Aduh. macam mana tu? Irfan tak nak tengok tempat tu cikgu Sebab ha. Irfan rasa macam Tak sedap lah nak tengok Kan? Okey Kalau Irfan ha. tertanya-tanya Kenapa pengguna ni Dia suka tebuk dinding? Mm -hmm. Kenapa dia suka tebuk dinding? Sebab dia nak buat apa? Mungkin dia nak letak banyak barang je Kat dinding ya, ni Dia nak letak banyak barang mm -hmm. Bila dia nak letak banyak barang Sebab tu dia tebuk banyak Dan menghasilkan lubang yang banyak Pada dinding Rosaklah dinding ni cikgu Ya Aduh, Jadi Irfan Kalaulah... lah uh, tak apa irfan boleh okay. letak gambar tu Kalaulah pengguna ni bila dia nak sangkut barang mm -hmm. dia cuma tebuk satu ataupun dua saja dia boleh sangkut banyak barang ha macam mana rasanya macam lagi efisien kalau kita buat macam tu betul, betul, betul tak ha. jadi dia memerlukan satu panel untuk dia menyangkut barang okey okay. jadi irfan tengok dekat sebelah cikgu ini panel yang kita gunakan untuk sangkut gambar tadi betul betul tak jadi irfan bayangkan katalah panel ni mm -hmm. Kita sangkut pada dinding di rumah, kita letak es, besi es, penyangkut es dan kita sangkut barang. Mana lagi kemas? Ya, ini lagi kemas, cikgu. Ya. Ah, lagi banyak barang kita boleh letak kat sini yes. tanpa merosakkan dinding kita. Dan kita boleh alih dia untuk bawa ke ruang-ruang lain yang yang kita nak display, yang kita nak letak barang. Okey, kalau Ifa ingat awal-awal tadi cikgu cakap produk tu kena mudah alih. Inilah contohnya. Yes. Yes. Ifa yes. dapat. Inilah okay. produk mudah alih. Uh, selain itu, dia mesra alam tak? Mesra alam cikgu. Kalau Irfan tengok dari segi bahan dia. Betul, dia buat daripada kayu cikgu. Ya, yeah, ha, terbaik ha. Irfan <laughs> memang faham. Okey jadi, ah okay. uh, macam mana proses penghasilan rekabentuk uh, produk ni? Mm -hmm. Ini dia reka bentuk produk boleh perabot pun boleh sebab okay. dia adalah peralatan domestik yang kita guna dalam rumah. Dalam rumah, uh, betul. jadi dia boleh duduk anda perabot. Okey, jadi macam mana kita nak hasilkan produk rekabentuk uh, perabot ini dia bermula dengan lakaran apa-apa pun penghasilan produk mesti bermula dengan lakaran lakaran okey kalau Irfan tengok kan mm -hmm. dia punya shape ni ringkas saja jadi lakarannya pun ringkas saja betul macam mudah sikitlah kata lah. ya apa kata kita try explore cara melakar okey, okey jeng kita kalau ke kita belakang kita ke belakang silakan cikgu okey baik okey hari ini kita akan buat lakaran eh oh, ya kita baik. akan buat lakaran mudah saja okey Baik. apa yang kita perlukan cikgu untuk buat lakaran? Okey, kita memerlukan sebatang pensel. Sebatang pensel, pembaris. Uh -huh. Dan juga circle template. Okey, template ni kita boleh dapat dari mana cikgu? Ke kita kena hasilkan sendiri? Kita boleh beli di kedai uh -huh. fan sebab di kedai pun memang dia ada, ada jual yang saiz berbeza-beza. Okey. Okey, tetapi kalau kita buat sendiri pun boleh. Ah. Okay, Ikutlah macam mana kita nak corak kita punya dini kat rumah tu kan. Yes, yes. <laughs> Kalau Irfan tengok, panel kita uh -huh. dia punya lubang tu macam memanjang-memanjang kan. Betul. Okey, jadi kita nak cuba melakar uh, panel kita. Oh, keluar seket template. Baik. Keluar pembaris. Ini pembaris apa je kita panggil Cikgu? Okey, ini kita akan buat. Atas 90 darjah dulu. Kita nak pastikan ianya balance hmm. kan. Hmm. Baik. Jadi kita gunakan pembaris. Kita buat satu garisan panjang. Okey. Ini tak ada ukuran spesifik kan. Kita just lakarkan dulu. Eh, boleh lakarkan ini. dulu. Ha. Kalau kita nak tahu... Kalau kita nak tahu ukuran, fine. Produk kita tu kita dah dah tahu dah kita nak di bersama ni dekat okay. pada dinding. Itu terpulang kepada kita berapa lubang yang kita nak. Ah. Okey berapa ah. lubang yang kita nak? Pertama kita akan hasilkan lakaran ini saja di Apa tu cikgu? Okey lakaran yang kecil saja sebelum okay. dibuat pembesaran. Sebab pembesaran. Untuk baik. kita tekap pada board yang sebenar ah. ataupun pada plywood yang sebenar jadi mudah. Betul. Okey, nak melakar dari kita dah buat garisan kan? Ya. Yeah. Pastu kita tentukan katalah cikgu nak berapa cikgu? Ha saiz dia punya kepanjangan dia adalah kosong sehingga 25 cm. Kosong sehingga 25 cm. Ya. Okey. Jadi jarak antara lubang ke lubang tu 1 cm saja. 1 cm saja. Ah 1 cm okay. saja. So cikgu dirikan pula 90 darjah. Kita okay, atas garisan yang samalah kan? Di atas garisan yang sama. Okay. tarik lagi sekali kat situ tarik lagi sekali kita lakar dulu menggunakan pensel ketinggian dia kita nak berapa ya ha tadi 25 kan so kita ambil 25 kali 20 cm 20 cm okey okey so kat sini 20 cm kita tandakan mm -hmm. dekat sini 25 5 cm cm so sini kita dah panjangkan untuk 20 cm okey baik Seterusnya cikgu, apa langkah okay. seterusnya? Bila kita dah tandakan infan, uh -huh. kita akan buatlah garisan dengan jarak satu ha, sentimeter. Macam mana okay. kita nak bahagikan tu? Kita tandakan dulu menggunakan pembaris uh -huh. satu, dua, tiga, okay. empat, lima sampai lah ke hujung. Sampai 25 tu lah? Ya, sampai 25 okay. tu. Okey, baru kita tanda sebelah atas supaya garisan dia selari. Okey, Barulah kita sambungkan garis tadi. Ah, dari atas ke bawah itulah. Yeah. Dengan jarak satu sentimeter. Satu sentimeter. Okey, faham. Okey. Okey. Cikgu buat separuh je dulu. Eh? Baik. Okey, ha. lepas tu kita tanda pula garisan yang melintang. Satu sentimeter. Satu sentimeter. Sampailah ke atas kan Irfan. Mm -hmm. And then kita garis. Okey. Mudahkan sebabnya bentuk dia uh, adalah geometri saja. Hmm. Dan kita cuma nak buat dia sebagai template untuk kita menebuk lubang. Okey. Okay. Katalah ini cikgu dah dapat Baik. kecil saja kan? Contohnya kan cikgu ah. Uh, ha. Ini tadi. sebagai contoh saja. Okay. Ini kita tandakan dekat mana kita nak tebuk lubang tadi. Okey, kita tanda siap-siap eh. Kita tanda siap-siap. Okey. Kalaulah uh, kita buat lakaran ini terus di atas plywood. Mm -hmm kita ambil saja marker pen Ini okay. dan kita titikkan saja di titik persilangan dia. Ah macam tu. Ya supaya dia bukan apa supaya uh, sebab pelayut pun ada yang gelap sikit Betul. kan supaya kita bila kita nak letak drill ah. kita nampak kat mana kita nak pointkan mata drill. Mata drill tu. Okay, jadi okay. cikgu dah buat yang ni yang dah siap untuk skala 1 cm, uh -huh. 16 cm kali 14 saiz dia. 16 14 okey. Yang ni yang sedikit besar iaitu 33 cm kali 8 cm apa CM. Okey, bila kita dah buat ni fine. Uh -huh. Ha, nak tengok hasil dia ke? Okey. Barulah kita transfer dekat bot. Okey, dekat okay. plywood ni, ha ya. Dekat plywood boleh dekat bot boleh okay. kan? Kita dah transfer dan kita titik inilah yang cikgu cakap tadi. Okey, kita baik. nak titikkan dia supaya apa? supaya mudah kita nak menebuk. Ha nah, kita dah tahu kat mana arah tuju mata drill kita ya, tu. Ya, pegang saja drill, ya. pop saja tembak ha. situ. And then kita terus tekan untuk menebuk lubang. Baik. Okey, Okay. Situ cikgu dah a uh, tebuk beberapa oh. kan? Irfan nak angkat sikit boleh tak kita? Boleh, boleh. Kamera ada ha. adik -adi kita semua nak tahu ni macam mana bentuk dia. Ha nampak tak? Okey, dia nampak macam litar skematik yang uh, barang elektrik punya. Okey. Ha, kan? Jadi so, kita dah nampak dia dekat sini uh, petak grid yang asal. Mm -hmm. Dekat sini poin yang telah ditebuk. Uh, ini yang okay. belum siap lagi bawah ni kan? Ini yang belum siap uh, lagi. Kalau ada masa ini kita tebuk sama-sama lah. Ya, yeah, <laughs> ini adalah proses dia refine. Okey, baiklah. Okey, ini ha. yang kita dah siap tebuk semua. Okey. Okey, ini yang kita dah siap tebuk semua. Tetapi produk ini dia belum dijalankan proses kemasan. Belum kemas lagi lah. Ya, yeah, ha. belum kemas lagi. Okay. Jadi macam biasalah kalau kita nak kemaskan kita guna apa? Ah cuba teka dulu. Yang tadi dulu. tu, yang tadi tu. Ah kita kena guna pasir. kertas pasir. Okey. Okay. Selain itu, kalau kita nak tebuk di di sebelah cikgu tu uh -huh. ada ada apa tu Infine? di la cikgu. Drill. Ah. ada gerudi kan untuk kita menebuk. Jadi kita akan gunakan drill ini okay. saja untuk menebuk. Jadi prosesnya mudah kan? Betul, Betul. Tu, cikgu. Okey. Okay. Baiklah. Cikgu rasa Irfan boleh cuba dekat rumah nanti. Iyalah tu. Sebab saya pun dah belajar dengan cikgu hari ini. kita pun dah tahu macam mana nak guna. Kita buat dekat rumah. Simple simple aje. Okey. Ha, okay. okay. Uh, untuk yang ni kan, uh -huh. dia takkan elok. Bot ni dia takkan elok kalau kita tak buat kemasan. Uh -huh. Jadi kita boleh uh, membuat kemasan sama ada secara manual menggunakan kertas pasir ataupun dengan uh, mesin gerinda tangan. Ah, ha, cikgu cakap tadilah. Ha, mesin okay. gerinda tangan. Okey. Baiklah. Yang paling penting sekali kalau ada nak buat semua ni kena ada langkah berjaga-jaga lah. Sebab yang paling penting adalah keselamatan. Sebab kita tak nak ada yang tercedera semasa melakukan projek ini. Betul tak Cikgu? Betul dan katalah uh, Irfan nak buat nanti kan. Uh -huh. Irfan tak nak buat atas plywood tapi Irfan nak buat atas satu cardboard ataupun MDF board aa, kan. Aa. Kad kad yang nampak macam dengan kayu tapi bukan kayu. Okey okay, dia ada dia ada campuran composite dia kan. Irfan nak buat atas tu pun boleh. Boleh, tak ada masalah ya, eh? kalau plywood ni okay. dia sedikit kasar. Aa, aa, kalau MDF board tu dia aa, licin sedikit aa. kan. Dah selesai tebuk baru buat kemasan. Kemasan itu adalah alternatif yang aa. kita boleh gunakan selain daripada plywood itu. Ya. Kalau kita tak warnakan Aha kita nampak dia macam ni lah warna betul asal warna lah. yang rustic saja warna yang kayu saja tapi kita, bila kita nak warnakan mungkin kita nak letak di dinding yang putih uh -huh. kan kita boleh warnakan dan uh, seperti gambar di uh, pap paparan buat di sebelah lah. Okay. so dia nampak lebih timbul betul especially betul bila betul. di dinding yang gelap alright kan? okey Sheikhku terima kasih banyak kerana mengajar saya untuk melakukan orang kata apa kita punya papan panel, panel dinding, dinding serba. serba guna. Yes. Oh, Okey, baiklah. Kalau begitu, kita akan berehat seketika kembali selepas ini. TV KPM Didik TV KPM kembali bersama saya Farsha Bilan Cikgu Atila dalam rancangan Mahe di Didik TV KPM. Tadi kita dah belajar cara untuk membuat biji sisi. Lepas tu kita belajar untuk melakukan orang kata apa? panel Dinding, dinding serbaguna yes. dan sekarang ni kita lihat ada dua jenis panel serbaguna tapi apa perbezaan ni cikgu? Ha. Okey sebenarnya ini kedua-dua panel dinding yang sama okay. dia hanya berbeza apabila panel yang kedua ni telah dicat dengan cat warna putih ah. Okey, supaya dia lebih sesuai dengan uh, dinding uh, warna dinding di rumah lah okay. okay tapi dari segi fungsi dia masih lagi uh, memiliki fungsi yang sama, sifat yang sama. Hmm. Okey. Jadi Irfan, pada awal-awal segmen tadi, cikgu dah bagi tahu kita ada tiga konsep yang kita keluarkan, ah, yang kita okay. bincangkan. Okay. Iaitu yang pertama konsep konsep apa cikgu tadi yang ergonomik itu ke? Kalau ya, kalau yang boleh ubah-ubah ke mana-mana okay. tu konsep apa? Saya ingat dah. Yang pertama sekali adalah konsep mudah alih. Yes, yang kedua okay. adalah konsep mudah alih. Ha. Kalau untuk keselamatan? Ergonomik. Ergonomik. Dan ha. kalau untuk mesra alam? kita guna kayu lah. Ah, Kita guna kayu lah. Okey, okay. kita guna kayu lah. Okey, kita tengok dulu konsep mudah alih. Aa. Adakah produk ini menggunakan konsep mudah alih? Jawapan dia... Ya, yeah. yeah. Ifan. Kerana apa? Kerana katalah cikgu nak buat dekorasi pada ruang uh, dinding dapur. Okay. Jadi Ifan mm. cuba bayangkan kalau cikgu sangkut apa S tu kan, penyangkut es mm -hmm. S tu, apa yang cikgu akan gantung di dinding? Cikgu Untuk akan dapur. letak uh, macam kuali ke sudip dan sebagainya yeah, betul senduk, tak? Sendok, sendok penapis kan. Macam-macam <laughs> macam lah. It, ya, itu adalah bahan-bahan uh, sorry alatan yang cikgu akan letakkan di dapur. dapur. Tapi boleh juga kalau cikgu nak alihkan dia masuk ke tandas. Okay. Jadi apa yang cikgu boleh letakkan di situ? Cikgu boleh letak macam berus gigi yeah. kan. Lepas tu Uh, bekas syampu rambut, rambut bekas sabun, sabun ni kan pelbagai produk yang packing okay. kita boleh gantung okey katalah selain daripada gantung-gantung ni nah. apa lagi fungsi dia takkan nak gantung bahan saja kan okay. apa lagi fungsi dia Irfan rasa kita boleh buat dia, dia masih lagi konsep uh -huh. berada di dinding tapi apa lagi fungsi dia selain gantung ha siapa tahu perhiasan cikgu Yes, perhiasan Irfan pernah pergi hadir majlis perkahwinan kan Orang okay, buat backdrop dekat belakang ah. Lepas tu uh, ada ribunan-ribunan pokok Betul? kan Yang artificial punya plant tu kan ah. So diorang pacak saja kat situ Dan kita tak nampak pun panel dinding dia ah. Dan dia tak perlu tebuk pun dinding Untuk letakkan pokok-pokok tu sebagai hiasan backdrop Tapi orang tak tahu rupanya kita guna panel dinding ya, ni sebenarnya Ini adalah uh, nilai ataupun ciri inovasi yang ada pada panel dinding ini dia Hai. bukan saja plywood biasa yang digunakan untuk menyangkut Uh, alat dan bahan dia juga boleh digunakan sebagai produk hiasan. Okey. Sebab itu kita boleh decide Ifan sama ada kita nak warna dia base ke uh -huh. ataupun yang berwarna. yang berwarna. Kalau nak tukar warna lain pun tak ada masalah. Tak ada masalah. Ikut aktiviti masing-masing. Yes. kalau kita duduk dekat kalau panel ni kita letak dekat dalam bilik bacaan. Objek-objek yang kita akan gantung Aha. buku dekat situ kan boleh letak buku, Ifan? Betul juga tu. Kat sini ada letak buku ni. Ya. Ha -ha. Sebab apa? Sebab di pasaran kita akan temui banyak jenis penyangkut-penyangkut hmm. ataupun cangkuk barang sangkut yang boleh disesuaikan dengan saiz lubang pada panel dinding serbaguna ini. Okey. Okey. Itu uh, dari segi konsep mudah alih dia. Sebenarnya. Kalau dari segi ergonomik dia, keselamatan, nah. dia apa yang apa yang ketara di sini? Dia punya ni, Cikgu. Dia punya hujung-hujung itu bagi Ifan dikemas tau. So maknanya dia selamat untuk gunaan semua orang. Ya, yeah, so kalau Aa. kita pegang pun dia tak kasar betul? betul, tak? Betul. Lily Saiz dia pun tidak begitu berat. Okey, kalau okay. dia terjatuh dia tidak membahayakan. Aa. Betul kan? Jadi uh, aspek ergonomik ni kita tengok daripada aspek keselamatan pengguna. Okey, kalau dari segi mesra alam macam mana Ifan? Mesra alam macam kita cakap tadi ia menggunakan kayu Wah, sebagai kita punya bahan utama dia. Ya, kita uh -huh. menggunakan kayu dari segi proses pembuatannya. Mesra alam penggunaannya Masalah, dan bila kita nak lupuskan pun, dia adalah bahan yang mudah dilupuskan. Yes. Okay, sebab, sebab dia bukannya dia bukan macam plastik, Aa. bahan yang tidak terurai kan yang mengambil masa yang lama untuk diuraikan. Okay. Jadi inilah produk dari kebentuk industri kita pada hari ini boleh jadi di bawah reka bentuk produk ataupun perabot, tapi di dalam Uh, kategori peralatan domestik. Okey, baiklah okay. cikgu terima kasih kerana bersama saya pada hari ini dalam rancangan Mahir di Didik TV KPM. Banyak sudah ilmu yang telah dicurahkan kepada kita semua termasuk Irfan sekali. Irfan dah tahu macam mana nak lakukan panel dinding ni sendiri kat rumah nanti. Betul tak lah, sure cikgu? Mesti kita buat Irfan, mesti sure okay. kita buat. <laughs> kita buat kasi jadi. <laughs> Okey, dengan itu terima kasih kerana bersama saya dan kita akan kembali di episod seterusnya selepas ini yang ke mana di Mahir di Didik TV KPM. Dengan itu sehingga jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye Terima kasih Irfan Sama-sama cikgu